Sesungguhnya jika seorang mayat yang telah diletakkan di dalam kuburnya dia mendengar suara-suara orang yang telah meletakkannya di dalam kubur. Dia mendengar suara dengusan-dengusan orang yang meletakkan jenazahnya dalam kubur. Dia mendengar suara dengusan orang yang menghantarnya ketika mana mereka kembali pulang. Tapak-tapak kaki yang mula mula saat mana mula turun saja kita dengar tapak kaki orang yang sibuk menghentak tanah tanah kita kemudian tanah tanah kita tersebut mula ditimbun ditimbun di atas jasad kita ini kemudian kita dengar telapak-telapak kaki yang mula dalam keadaan mula meninggalkan kita sedikit demi sedikit mula pulang jika dia seorang mukmin salat akan berada di kepalanya Rasulullah mula cerita kalau kita ni seorang mukmin yang sepanjang kita hidup ni kita jaga salat salat ni akan berada di hujung kepala kita سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل, وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la inma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim Rabbi shahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yasir wa la tuasir wa tammin bil khair amma ba'd Para penonton dan sahabat-sahabat yang dihormati sekalian Terima kasih Malam ini insya-Allah kita akan memulakan perbincangan kita tentang mengenai di saat pertama jenazah kita mula diturunkan ataupun dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Merupakan masa yang masa yang kita mula melalui ataupun mula kita hidup di alam yang disebut dengan alam barzah. Tatkala mana kita berbicara tentang mengenai alam barzah ataupun alam yang ketiga dalam hidup kita ini maka kita perlu faham bahawa saat tersebut kita akan mula dalam keadaan yang kitanya mula kita hidup dan kita hidup di alam yang Besar pada diri kitanya yang disebut dengan alam barzah ini sendiri tuan-tuan tahu bahawa bila kita masuk di alam barzah maka kita akan melalui dua saja keadaan sama ada keadaan yang disebut dengan keadaan orang mukmin ataupun dengan keadaan orang yang yang lawan perintah Allah Subhanahu Wa sama ada orang tu orang asy ataupun orang yang yang dalam keadaan kufur kepada Allah Subhanahu Wa manakala kita sebut saja kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa ini kita perlu untuk kita mendapatkan nikmat-nikmat yang mula kita rasai waktu mana kita berada di alam barzah waktu mana kita masuk di alam barzah saja maka kita perlu untuk kita rasai dan kita rasa kenikmatan dan kerehatan daripada kepenatan yang panjang dalam hidup kita para penonton dan sahabat-sahabat sekalian sepanjang dalam sebulan tiap-tiap malam kita berbicara tentang mengenai dekat dengan kematian macam mana suasana kita dekat nak mati macam mana kemudian bila kita melalui sakarat bagaimana kemudian saat mana ruh kita melayang daripada jasad kita bagaimana saya telah perincikan semua keadaan-keadaan itu sampailah jenazah kita turun ke dalam kubur sampailah kita mula mendengar suara kubur suara tanah-tanah kubur yang bercakap dengan diri kita malam ini para penonton dan sahabat-sahabat sekalian kita berbicara tentang saat pertama kita bersendirian di alam barzah yang ni yang kita kena faham bila kita berada dalam dalam barzah orang mukmin malam pertama ataupun saat mana dia mula ditinggalkan jenazah dia dalam kubur bagaimana yang dia akan lalui pada masa tersebut masa ni kita akan kita akan mula hidup bersendirian sebagaimana kita datang dahulu seorang diri kita pulang kepada Allah seorang diri furada kama qalaqdakum seorang-seorang kamu balik kepada Allah sebagaimana kamu didatangkan dalam keadaan seorang-seorang waktu mana kamu hidup di atas dunia dahulu Para penonton sekalian, orang-orang mukmin dia akan rasa terus bagaimana kenikmatan-kenikmatan setelah mana dia berada di saat yang demikian. Manakala orang yang yang hidup dia leka dan lara sepanjang mana hidup di dunia, masa itu dia akan rasa bagaimana penyesalan dia rasa perasaan pada diri dia sering kali dalam pada mereka tersebut mulut mereka menyebut dia, dia minta qala rabbirji'un wahai tuhanku bagilah peluang untuk aku kembali hidup di atas dunia. Mulut-mulut mereka akan sentiasa mengulang, mengulang dan mengulang untuk menyebut ingin hidup kembali di atas dunia. Tapi, apakah mereka boleh hidup kembali? Tentu mereka tidak dikembalikan untuk hidup di saat yang sebegitu. Para penonton dan sahabat-sahabat sekalian, apa keadaan yang berlaku waktu mana kita mula-mula turun? Malam ni saya nak sebut beberapa keadaan ini. Yang tamanya, keadaan yang tamanya yang akan berlaku, kalau kita seorang mukmin kita akan dikelilingi oleh amalan-amalan salih yang mengelilingi jasad kita ini. Yang ni yang kita perlu tahu. Bila orang mukmin amalan salih dia, segala amalan-amalan kita di dunia ini akan keliling tubuh badan kita. Akan mula jaga tubuh badan kita daripada mana? Daripada ni. Pertanyaan-pertanyaan yang mula kita sama ada azaz azab ataupun gangguan-gangguan yang namakan dengan fitnah kubur. Ini yang yang disebut dalam beberapa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah cerita tentang keadaan yang akan dilalui di kalangan orang mukmin di saat mana mula dia takkan di dalam kubur nanti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut daripada Abu Hurairah dituturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Allah yang jiwaku berada di tangannya Demi Allah yang nyawa aku dalam genggaman Allah. Sesungguhnya jika seorang mayat yang telah diletakkan di dalam kuburnya, dia mendengar suara-suara orang yang telah meletakkannya di dalam kubur. Dia mendengar suara dengusan-dengusan orang yang meletakkan jenazahnya dalam kubur. Dia mendengar suara dengusan orang yang menghantarnya ketika mana mereka kembali pulang. Tapak-tapak kaki yang mula Mula saat mana mula turun saja kita dengar telapak kaki orang yang sibuk menghentak tanah-tanah kita. Kemudian tanah-tanah kita tersebut mula ditimbun, ditimbun di atas jasad kita ini. Kemudian kita dengar telapak-telapak kaki yang mula dalam keadaan mula meninggalkan kita sedikit demi sedikit. Mula pulang. Jika dia seorang mukmin salat akan berada di kepalanya. Rasulullah mula cerita, kalau kita ni seorang mukmin yang sepanjang kita hidup ni kita jaga solat solat ni akan berada di hujung kepala kita berada di hujung kepala kemudian zakat berada sebelah kanannya zakat berada sebelah kanan ini nak sebutnya hubungan kita dengan Allah hubungan kita dengan manusia satu so, Allah Subhanahu Wa Taala sering kali sebut Aqimus salah wa atuz zakat dirikanlah semayang dan tunaikanlah zakat kerana dua perkara ni berkait berkait di antara hubungan kita dengan Allah berada di atas kepala. Kemudian hubungan kita dengan manusia berada di sebelah kanan kita. Zakat akan berada sebelah kanan kita. Manakala puasa di sebelah kiri kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut puasa yang kita jaga. Puasa ni termasuk puasa wajib dan puasa sunat. Dua-dua ni berada sebelah kiri kita. Puasa akan jadi demikian. Kemudian dalam masa yang sama juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut sedangkan perbuatan baik kebaikan dan ihsan berada di dua kedua kaki kita. Segala benda yang baik berada di hujung kaki kita. Berada di hujung kaki jenazah ini sendiri. Berada di hujung kaki ini. Kemudian didatangi malaikat daripada sisi kepalanya. Datang malaikat daripada mana? Sebelah sebelah kepala ini terlebih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, maka amalan salat akan mengatakan tidak ada jalan masuk di sini. Salat akan sebut terus pada malaikat tak ada, kamu tak boleh masuk Di bahagian kepala ni tak boleh masuk Lalu didatangi dia pada sebelah kanannya pula Bila datang sebelah kanan Amalan zakat dia berkata Tidak ada jalan masuk di sebelah kanan ini Sebelah kanan ni tak, Kamu tak boleh masuk Kepala nak masuk tak boleh Datang sebelah kanan Sebelah kanan kita ni Badan kita dibaring menghadap ke kiblat begitu Kemudian kanan ni berada di sebelah bawah Maka datang sebelah bawah ni datang sebelah kanan bila datang sebelah kanan lalu malaikat kata apa dia tak ada tak ada pada diri dia tak ada untuk kamu nak masuk wahai malaikat kemudian bila dia datang sebelah sebelah kanan dia kemudian bila sebut saja begitu didatangi juga di sebelah kirinya bila datang sebelah kiri sebelah atas pula datang amalan puasa mengatakan hal yang sama juga amalan puasa menyebut tidak ada jalan masuk di sebelah sini sebab tu saya sebut banyak kali pada tuan-tuan kan. Dalam hidup kita ni susah macam mana pun semayang kena jaga. Jangan tinggal solat. Tak akan berjaya orang yang tinggalkan solat. Saya ulang sekali lagi. Tak akan berjaya orang yang hidup dia meninggalkan solat. Allah tak jadikan kejayaan dengan sesiapa yang meninggalkan solat. Siapa yang nak berjaya, dia kena jaga solat. Sebab tu Allah SWT panggil, Hayya alal falah. Marilah menuju kejayaan kejayaan dalam hidup ni bukan rumah besar bukan kereta mewah bukan yang disebut dengan pengaruh yang ramai ni bukan berjaya lagi berjaya bila faman zuhzi anin nar wa jannah faqad fas siapa yang berjaya dipesongkan daripada neraka Allah dan dimasukkan ke dalam syurga Allah orang ni paling berjaya siapa orang paling berjaya hidup atas dunia orang yang jaga solat jaga solat ni orang berjaya dalam hidup dia bila dia boleh jaga solat itu simbol kejayaan yang besar dalam hidup seorang. Satu so, Allah jadikan dalam hidup kita ni solat mengawal sebelah kanan. Manakala yang kedua kita boleh dianggap berjaya bila jaga zakat. Bila kita sentiasa jaga yang disebut dengan harta benda kita ni jangan jadi tamak terhadap harta jangan. Tetapi sentiasa berzakat. Bila seorang tersebut keluarkan zakat, bersedekah, berinfak itu menandakan dia ni telah menghilangkan ketamakan dalam kehidupan mereka. Zakat ini, ramai orang kita tak keluarkan zakat. Malas nak keluarkan zakat. Dia rasa bila dia keluarkan zakat, menyebabkan hilang harta benda dia. Tak. Islam ajar lagi kamu keluar zakat, lagi banyak rezeki yang Allah akan bagi pada kamu. Kalau Allah tak bagi dia dunia, kamu akan dapat dalam kubur kejap lagi. Zakat zakat ni nampak small matter. Orang Melayu kita sebut demikian. Sikit je. Satu per empat puluh. 2.5% daripada harta benda kita. Harta benda ada lebih kurang 10 ribu misal contoh. 2.5% saja daripada duit kita tersebut. Daripada 10 ribu, 2.5% ni berapa ratus yang yang perlu kita keluar daripada RM10,000 ribu. 25 ringgit daripada 10 nak sebutnya sikit je yang perlu kita yang perlu untuk diri kita ni keluarkan daripada duit daripada duit duit harta benda yang kita ada RM250 daripada yang disebut dengan daripada RM10,000 RM250 pun kita berkira dengan harta benda kita sebut menandakan apa dia menandakan kamu ni terlampau menyayangi terhadap benda harta benda kamu maka di waktu tu Islam ajar daripada RM10,000 yang kamu ada tersebut kamu keluarkan 2.5% daripada harta benda kamu ataupun duit kamu 2, 2 juta 3 juta kamu keluarkan hanya 2.5% daripada duit kamu, kedekut kamu ni, penyayang pada harta benda kamu kalau kamu tak boleh keluarkan nilai tersebut. Bila masuk dalam kubur, kamu tidak ada lagi kekuatan. Zakat, zakat tu bocor dipanggil demikian. Bila dah bila datang sebelah kiri, maka datang yang disebut dengan datang sebelah kanan, datang amalan zakat berkata, tidak ada jalan masuk di sini untuk kamu nak menyegang hamba Allah ini. Datang juga sebelah kiri dia. Amalan puasa pula diajar supaya kita memahami bahawa puasa diajar supaya kita jaga pu amalan puasa ni puasa bulan Ramadan kemudian puasa puasa sunat yang lain puasa dalam bulan 6 hari dalam bulan Syawal ini ha, di antara puasa sunat 6 orang Melayu kita sebut demikian ini sebutnya amalan puasa mengatakan hal yang sama juga tidak ada jalan masuk di sebelah eh, sebelah sini datang amalan sebelah sebelah kiri puasa sebut demikian kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut setelah itu ia didatangi daripada sisi kedua kakinya datang pula melekat sebelah kedua kaki dia maka perbuatan baik amalan kebaikan dan dan ihsan mengatakan tidak ada jalan di sini ihsan maksudnya apa dia antak budallah ka annaka tara fa illam takun tara fa innahu yara ihsan dipanggil demikian. Kamu menjadikan diri kamu hamba pada Allah seolah-olah kamu nampak Allah di hadapan kamu. Kalau kamu tak rasa ada Allah depan kamu, fa illam takun tara? Kalau kamu tak nampak Allah, fa innahu yarak. Allah sentiasa nampak apa yang kamu kerjakan dalam kehidupan kamu. Ini ni di antara amalan datang sebelah bawah saja, sebelah kaki saja. Amalan soleh ni sebut, jangan-jangan, jangan. Dia ni ada orang yang baik, dia ni hidup dalam keadaan ihsan. Dia ni tak peduli kepada yang disebut dengan dengan puji orang, pujian orang dan dia tak peduli terhadap kejian orang. Dalam hidup dia, dia fokus untuk dia jadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Selanjutnya dikatakan kepadanya, duduklah. Mereka akan sebut pada pada hamba Allah yang terbagi yang tersebut, duduklah kamu. Bila duduklah kamu tersebut, dia lantas duduk dan dikatakan padanya. bila sebut duduk, tegak terus Kup, bingkar bangun terus bingkar bangun tu telunjur terus rasa terus ni sikit lagi kita akan sebut belajar dalam bak duduk ni dalam kubur ni macam mana keadaan jenazah ni duduk bila duduk saja turun kain-kain kapan turun sampai ke pusat dia Di nampak kain yang melurut jatuh ini kemudian beritahulah kepada kami apa yang telah kami tanya kepada kamu kamu jawab ya kami nak tanya soalan ni kamu jawab lalu dia menjawab perkenankan aku mengerjakan salat ada di kalangan di kalangan mereka ni bila bila tanya sahaja, tanya orang mukmin aku aku nak tanya pada kamu sebentar lagi kamu jawab bagi pihak yang kamu kena jawab lalu kata orang mukmin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut izinkan aku untuk mengerjakan salat aku nak semayang kamu nak tanya soalan aku nak so aku nak solat dahulu lalu silakan mengerjakan dan setelah itu Tolong berikan jawapan Apa yang telah kami tanyakan pada kamu ha, Lalu mereka jawab Boleh Nak semayang boleh Kamu boleh salat sekarang Allahu Akbar Ni orang yang hidup dengan salat kan Orang yang hidup dengan salat Setiap Orang-orang kita ni Tak sama dengan orang-orang Arab Budaya orang Arab Budaya orang Pakistan Dia rajin jaga salat Saya dipahamkan demikian Orang-orang negara Turki ke Salat mereka jaga Salat, mereka jaga. Turki, Pakistan, sebelah-sebelah yang disebut dengan Asia Barat ni, mereka jaga salat. Salat menjadi keutamaan dalam hidup mereka. Macam-macam mana pun mereka, Salah, salah Mereka ajar demikian di kalangan mereka. Orang Melayu tak? Orang Melayu, dia suka jaga puasa. Dia tak jaga salat. Salat tak jaga, puasa dia jaga orang Melayu. Orang Melayu kita, dia dia tak semayang subuh, tapi dia bersahur. Dia bersahur. Ha, ni hebat. Orang Melayu kita. Dia boleh berbuka puasa. Maghrib dia tak semayang. Ni perangai orang sebelah Asia. Sebelah Asia ni, dia orang Islam ni. Perangai orang kita ni. Solat dia tak jaga. Bila dia masuk dalam kubur, ramai mana orang yang tak lepas dengan solat. Bila masuk dalam kubur, orang mukmin ni, tamu-tamu sekali patutnya, selamat dengan solat. Tiba-tiba tak selamat pada diri mereka. Kerana solat mereka tak jaga. Dan masalahnya orang Melayu kita ni Jaga puasa, solat tak jaga Kemudian orang orang Pakistan pula solat jaga puasa tak jaga. Ha ni perangai orang India, orang India, orang Pakistan, orang Arab kebanyakan demikian. Puasa tak jaga tapi solat jaga. Solat jaga terus pada mereka. Kemudian dia takkan. Kemudian ditanya, boleh tak aku nak solat terlebih dahulu? Ni orang mukmin. Lalu malaikat jawab, silakan kamu boleh mengerjakan solat dan lepas itu kamu tolong jawab setiap pertanyaan yang kami akan tanya kepada kamu. Bila sebut saja begitu, dia balik bertanya. Apa yang telah kalian tanyakan kepadaku? Lepas pada selesai saja, orang mukmin tanya terus, malaikat, kamu nak tanya apa pada aku? Dalam kubur ni, dalam kubur. Kamu nak tanya apa? Dijawab, bagaimana pengakuan kamu mengenai orang yang pernah hidup di tengah-tengah kalian iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Am, iaitu Muhammad. Lalu tanya terus, malaikat tanya, macam mana kamu dengan Nabi Muhammad dengan Muhammad itu yang hidup di tengah-tengah kamu tersebut macam mana kamu berperibadi dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam macam mana pada dia kamu maka lalu dijawab terus orang mukmin jawab aku bersaksi bahawa dia adalah Rasulullah orang mukmin jawab terus mudah-mudahan kita lah kita akan jawab asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sanggup menjadi saksi bahawa Rasulullah itu nabi beliau telah datang kepada kami dengan membawa buku-buku yang nyata daripada Allah Subhanahu wa taala sehingga kan kami mempercayai dan mengikutinya. Orang mukmin jawab terus. Kami dengan Nabi Muhammad sallallahu wasallam kami yakin dia seorang nabi dan juga rasul. Dia bawa kitab Al-Quran Karim dan kami ini akan akan meyakini, mempercayai dan mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu wasallam. Kemudian dikatakan, kamu benar, dijawab demikian. Ha ni tuan-tuan kena ingat ya berbeza orang mukmin dengan orang yang yang kafir ke orang munafik ke berbeza sesi soal jawab ada orang mukmin bila orang tinggal je jenazah dia tu Rasulullah kata bila tinggal jenazah dia tu solat apa dia yang disebut solat di di dia hujung kepala dia kemudian sebelah kanan dia yang disebut dengan di, di hujung di kepala dia tersebut dalam keadaan yang Orang mukmin solat akan berada di kepala dia. Zakat sebelah kanan, puasa sebelah kiri, amalan kebaikan sebelah hujung kaki. Bila begitu, saat mana bila bila sahaja mereka nak mula tanya pada dia, dia minta terus, boleh mereka dengan cara benarkan kami solat. Lalu mereka jawab, kamu boleh solat. Selesai solat, lalu ditanya terus. Ha, amalan apa? Ha, nak tanya apa? Sebenarnya kamu nak tanya apa? Lalu dijawab, kami nak tanya ni tentang Muhammad Muhammad ini sendiri, apa pandangan kamu terhadap Muhammad lalu dia Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah dia telah datang kepada kami dengan membawa buku-buku yang nyata daripada Allah Subhanahuwataala yakni al-Quran Karim sehingga kami pun mempercayai dan mengikutinya Ini orang mukmin ni orang mukmin lalu kemudian dikatakan pada orang mukmin hadih kamu benar dengan kepercayaan itu kamu datang kamu yakin sungguh ya sampai kamu masuk dalam kubur ni dengan keyakinan itu dengannya kamu kamu meninggal dan dengannya pula kamu akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang meninggal bersama dengan Nabi Muhammad dalam jasad dia ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penuh dalam hati dia terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia bangkit bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat Allah Subhanahu wa taala nanti. Orang yang penuh dada dia dengan Rasulullah ni maksudnya apa dia? Tak berhenti-berhenti dia selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Selawat dia. Hidup sunnah Rasulullah. Hidup dia ikut saja sunnah Rasulullah. Pantang dia tahu saja ni sunnah Rasulullah, dia akan buat dalam hidup dia. Mencintai Rasulullah besar dalam hidup. Tuan-tuan boleh tengoklah orang yang gila-gila mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang yang gila-gila mencintai penyanyi-penyanyi pelakon-pelakon dan sebagainya. Ada orang yang gila gila hidup dia mencintai ahli sukan dan sebagainya. Kita boleh tengok bagaimana orang gila-gila kan tengok K-pop bila K-pop datang. Datang ke Malaysia. Yang gila-gila pada K-pop tu dia sanggup buka buka perut dia ni. Tolong tanda tangan kat bawah ni dia. Ha ni gila-gila kan. Orang yang gila-gila dengan apa dia artis-artis tertentu, dia sanggup ambil gambar, kemudian dia tampal. Dia sanggup menggelarkan untuk diri dia ni tertanggal yang disebut dengan maruah diri untuk peluk dengan penyanyi-penyanyi tertentu dan sebagainya ni nak sebutnya apa dia gila-gila kan ada orang yang hidup gila-gila terhadap cinta terhadap Nabi Muhammad sallallahu wasallam ada kalau kita baca dalam sejarah ada seorang kanak-kanak bila dia kenal Rasulullah sallallahu wasallam disebut dalam satu cerita dia kenal Rasulullah sallallahu wasallam dia dengar orang nak pergi ke Madinah dia nak tumpang sama tapi dia kanak-kanak dia menyorok bawa bawah, -bawah tempat tu tempat yang disebut dengan te tempat tinggal tu dia menyorok bawah bawah kapilah yang bawa perdagangan ke Madinatul Munawarah disebut dalam satu kitab saya lupa dah kitab ni tapi diceritakan oleh sahabat saya da dalam kitab ni dia tak makan dua minggu tak makan tak makan kerana dia kerana nak suruh sampai juga Madinah dalam duduk kat bawah tu nak jumpa dengan Rasulullah Allahu Akbar bila sampai di Madinah dia turun daripada daripada tunggangan tersebut dia berlari dia berlari katanya rebah rebah dia kerana dua minggu dah tak makan tak makan tu kan terlampau rindu cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang kanak-kanak yang belum kembali saya lupa nama tersebut bila dia rebah dia rebah tu kemudian dia meninggal dunia meninggal dunia kerana penuh dada dia ni kecintaan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Waktu mana dikebumikan jenazah dia di perkuburan bakat. Katanya bergerak. Tanah makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tu bergerak. Menghampiri dengan kanak-kanak tersebut. Wallahu'alam. Cerita ni masuk dalam beberapa buah kitab yang cerita keadaan orang-orang yang hidup dia cinta pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya dalam diri kita ni, tanda kita cinta Rasulullah, kita hidupkan sunnah Rasulullah. Tanda kita cinta Rasulullah, kita duduk dengan para alim ulama, orang yang salih dalam hidup kita. Tanda jiwa kita ni penuh dengan Rasulullah, mulut kita tak berhenti selawat pada Rasulullah. Tanda kita cinta pada Rasulullah, kita belajar sirah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya hidup kita ni penuh kecintaan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut. Nah ni gambaran bagaimana pada kita dalam keadaan yang kita ni kecintaan dan kecintaan pada Rasulullah bila masuk saja dalam kubur lalu dijawab beliau telah datang dengan kami membawa buku yang nyata Tuhan kami sehingga kami pun mempercayai dan mengikutinya kemudian dikatakan kamu benar dengan kepercayaan itu kamu datang dan kamu meninggal dan dengannya pula kamu akan dibangkitkan insya Allah oleh Allah Subhanahu Wa Taala hidup dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selanjutnya dilapangkan baginya kuburnya Rasulullah Rasulullah sebut orang yang sebegini dilapangkan kuburnya seluas jangkauan pandangan mata maknanya ada orang yang masuk kubur ni masuk je orang mukmin malaikat bagi peluang untuk dia solat tak ada lagi pertanyaan sepatutnya bila orang tinggalkan jasad kita datang malaikat muka dan nakit tanya terus ma rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak sebut balagainya orang bila masuk dalam kubur bila masuk dalam kubur, jangan kita ingat masuk je. Kenapa dia? Kena tanya soalan. Ma rabu kawama nabi yu kawama dinu Sampai peringkat kita ni, dalam keadaan yang kita ni, tanya-tanya soalan begitu saja. Tak. Ada orang yang masuk-masuk, bila bila malaikat nak tanya dia, dia minta, boleh tak malaikat? Aku nak solat dulu. Solat dua rekaat terlebih dahulu. Boleh tak? Wahai malaikat. Malaikat pun jawab. Ya, kamu solat. Lepas solat, dia tanya. Kamu nak tanya apa? Nak tanya apa wahai malaikat? Malaikat jawab, aku nak tanya soalan begini. Soalan siapa orang ini di di tengah-tengah kamu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dijawab, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila jawab Rasulullah, lalu malaikat jawab terus, benar. Apa yang kamu sebut tu betul. Yang kamu sebut tu benar. Katanya malaikat dan mulai daripada hari ini kamu meninggal dunia kerana dalam keadaan mencintai Rasulullah kamu akan dibangkit bersama dengan Rasulullah sampai di akhirat nanti dengan Rasulullah tidurlah kamu dalam dalam kubur ini bagaikan malam pengantin baru untuk di kamu kemudian sampai bila dalam keadaan seperti itu sampailah dia dibangkitkan di akhirat Allah bersama dengan para nabi kemudian kubur dia menjadi lapang terus maknanya orang ni ditanya satu soalan je pada diri dia ha disebut demikian di kalangan setengah di kalangan kita kubur dia menjadi lapang seluas pandangan jangkauan pandangan mata mata boleh memandang sejauh mana demikianlah makna firman Allah Taala yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah Allah menetapkan yusabbitullahu alladhina aman Allah menetapkan hati-hati orang yang beriman pada Allah ini bil qawli sabit kata-kata yang tetap semenjak di atas dunia dia jaga Allah sampai dalam kubur yusabbitullahu fil hayati dunya sepanjang dia hidup di atas dunia wa fil akhirah dan juga masuk dalam kubur sampai ke akhir Allah Subhanahu wa taala. Mak tu jangan jadi munafik. Orang munafik ni tahu siapa? Orang munafik. Orang yang hidup dia sekejap dengan mukmin, sekejap dengan kafir. Ni orang munafik. Orang yang talam dua muka. Orang yang kadang-kadang dalam keadaan dia nampak orang mukmin untung dia datang dengan orang mukmin dia rasa dia tak boleh sama ada dengan mukmin dia pergi dengan kafir bila dia pergi dengan kafir dengan orang kafir ni sendiri dia yakin orang kafir berjaya mengatasi orang, orang mukmin mukmin pada diri dia lalu dia ejek orang mukmin ni perangai orang munafik jangan jadi orang munafik jadi orang munafik sengsara hari pertama dalam kubur tu rasa sengsara terus dalam kubur ni sendiri ni keadaan pada diri dia sebab tu hidup kita ni biar kita ni hidup dengan agama di dunia dalam kubur pun dengan agama bangun di akhanak pun dengan agama sampai masuk dalam syurga pun dengan agama tak usah haji orang lah sebut penunggang agama lah dan sebagainya yang kita agama pun tak faham orang kita ni kan sedap dia sebut tu penunggang agama lah tu tu orang ni penunggang agama jangan, jangan jangan kita sedap sebut demikian orang yang hidup dengan agama orang yang hidup yusabbitullah dalam hidup dia menetapkan jiwa dia dengan Allah bilallazina amanu siapa orang ni orang-orang yang benar beriman pada Allah hidup dia dengan agama segala benda yang dia buat semua dengan agama dalam hidup dia sosial dia dengan agama politik dia dengan agama kebudayaan dia dengan agama segala benda dalam hidup dia semua dengan agama dalam hidup dia bila dia dia di atas dunia dengan agama, masuk dalam kubur pun dengan agama. Ada orang kita ni sebut, Ustaz, Ustaz tak payah sebut politik lah Ustaz sebut. Ustaz tu cerita bak mati je, senang cerita. Sedap dia sebut demikian. Eh, kita sebut politik tu sebahagian daripada agama. Dalam hidup kita. Berpolitik dengan cara agama. Berbudaya dengan budaya agama. Segala benda yang kita buat dalam hidup kita, semua dengan agama. Tak ada benda pun yang kita buat tak terlibat dengan agama. Hatta masuk tandas dengan agama. singgahkan kita tidur dengan agama. singgahkan kita merentah negara dengan agama. Segala benda yang kita buat dalam hidup kita, semua dengan agama. Tiba-tiba ada orang kata, ustaz-ustaz ni tak payah berpolitik lah. Dia sebut. Kalau ustaz-ustaz tak berpolitik, macam mana orang politik nak tahu tentang agama? Macam mana orang politik nak tahu tentang syurga dan agama? Dosa pahala. Orang politik boleh bebas begitu saja dalam hidup dia. Tak boleh demikian. Dalam hidup kita ni, kita hidup biar ada politik Islam. Politik Islam ni mengajar pada kita supaya apa dia? Supaya kita dapat akhirat Allah Subhanahu Wa Taala dengan sempurna. Pelik orang kita kan, dia nampak politik ni benda yang najis. Politik ni yang yang terasing pada dia. Padahal dalam politik ni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bentuk diri kita untuk kitanya dapat sama bukan sekadar di dunia, bahkan sampai ke akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة dan juga sepanjang kamu hidup di akhirat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian dikatakan pada para malaikat, para malaikat mula sebut terus, bukalah untuknya pintu-pintu menuju ke neraka. Bila sebut saja begitu, dikatakan bukakanlah untuknya pintu-pintu neraka. Bila sebut saja demikian, lalu dibukakan baginya pintu neraka dan dikatakan padanya bila mereka sebut saja pada orang mukmin ni buka pintu untuk pintu-pintu neraka dia tengok lalu mereka kata pada dia inilah tempat tinggal kamu jika kamu berbuat maksiat pada Allah asalnya ni tempat kamu tapi oleh kerana kamu taat dalam perintah Allah Subhanahu wa taala maka dalam keadaan mikan dia menjadi pintu-pintu neraka tadi yang ditunjuk tadi dia telah ditutup dia pun makin berbahagia lebih lanjut dikatakan pada para malaikat, bukakanlah untuknya pintu syurga. Lepas tutup saja pintu-pintu neraka tu dalam kubur ni, bila kita dalam kubur ni, tertutup pintu-pintu neraka ni, bila tertutup pintu neraka tersebut, maka terbuka terus pintu syurga. Orang mukmin nampak terus tempat dia dalam syurga. Lantas dibukakan baginya pintu syurga dan dikatakan padanya, inilah tempat tinggal kamu dan apa yang telah dijanjikan oleh Allah kepada kamu wahai mukmin. Allahu akbar. Ini hari pertama mula-mula masuk dalam kubur tu keadaan yang berlaku pada orang mukmin. Kita cerita orang mukmin dahulu. Mendengar itu kebahagiaan pun semakin tambah. Dengar saja tempat kamu dalam syurga bahagia tak, tak usah nak cerita. Sukanya dalam hidupnya kemudian mendengar itu kebahagiaan pun semakin tambah. Rasulullah sebut selanjutnya jasadnya dikembalikan menjadi tanah seperti awal yang diciptakan. Kemudian jasad dia kembali menjadi tanah, repot dan repot sedangkan rohnya mula diterbangkan di udara yang baik berbentuk burung yang berwarna hijau yang hingga di pohon-pohon dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Ni orang mukmin cerita bila hari pertama dalam kubur tu dalam keadaan sebegitu roh dia pun terbang terbang saja jenazah dia ni kembali kembali kepada tanah ni mula keluar bengkak-bengkak hitam-hitam lebam-lebam Allah mula hancurkan jasad dia ni untuk kembali pada tanah kemudian dalam keadaan demikian ruhnya berbentuk burung yang berwarna hijau sekali lagi itu sebut burung yang berwarna hijau yang hinggap di pohonan dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala sementara Rasulullah cerita orang kapir di dalam kuburnya ia didatangi daripada sisi di sisi daripada sisi kepalanya namun tidak terdapat satu pun padanya orang yang tak beriman pada Allah jenazah letak je jenazah datang mereka sebelah kepala sebelah kepala tu tak ada apa-apa pun yang menahan Rasulullah cerita ni didatangi daripada di sisi dua kakinya pun tidak didapati apa-apa pun tak ada penghalang padanya dia duduk dalam keadaan ketakutan dan tidak rasa penuh keamanan penuh dengan ketakutan padanya. Lalu dikatakan padanya, bagaimana pengakuan kamu mengenai orang yang pernah hidup di tengah-tengah kalian ini dan apa kesaksian kamu mengenai dirinya? Tanya terus. Macam mana kamu dengan orang yang sebegin? Bila sebut saja begitu, dia tidak mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dikatakan padanya, ini Muhammad, namanya Muhammad. Mereka sebut, ni nama Muhammad. Kamu tak boleh jawab kan? Sebab kamu tak pernah kenal Nabi Muhammad. Kamu hidup atas dunia dahulu. Kamu kenal siapa? Kamu kenal John Lewis kan? Kamu kenal siapa? Kamu kenal Donald Trump kan? Kamu kenal siapa? Kamu kenal Shah Rukh Khan kan? Kamu kenal orang-orang macam ni kan? Kamu kenal tak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allahu akbar. Tak boleh jawab dah. Satu hidup ni biar bertambahnya umur, bertambah dekat dengan Allah. Bertambahnya umur, bertambah cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ni orang mukmin patutnya jadi demikian pada diri kita. Selanjutnya dia mengatakan aku pernah mendengar orang-orang mengatakan sesuatu sehingga aku pun mengatakan apa yang mereka katakan tersebut. Dia jawab, aku dengar dia orang sebut tentang Muhammad ini tapi aku nak sebut macam tulah. Dia sebut. Macam tulah dia jawab pada malaikat. Dikatakan demikian itu keyakinan kamu. Macam tulah je keyakinan kamu. Maknanya bahasa mudahnya Iilih senang cerita Iilih kamu Macam tu je kamu dengan Nabi Muhammad Dengannya kamu datang Dan mati Dan dengannya pula kamu akan dibangkitkan insya Allah. Dengan siapa kamu hidup atas dunia dahulu Kamu datang menghadap depan Allah Kemudian kamu bangkit Di akhirat Allah dengan orang tu Kemudian dengan dia lah Kamu akan dikembali dibangkitkan Setelah itu ditempatkan kuburnya Disempitkan kuburnya Start daripada situ tentang Nabi Muhammad je kena tanya tentang Nabi Muhammad tu tak boleh jawab dah bila tak boleh jawab tu peng terus peng tu sempit tulang-tulang dia ni kemudian tulang rusuknya bercerai-berai demikian makna firman Allah Ta'ala wa man a'rad an zikri fa inna lahu ma'in syatan dhamka siapa-siapa yang berpaling daripada peringatan Allah di atas dunia fa inna lahu ma'in danka. sesungguhnya Allah telah menyediakan satu penghidupan yang sempit yang Allah sediakan untuk mereka sebut. Jangan paling daripada Quran tuan-tuan. Jangan paling daripada Islam. Wa a'rada 'an zikri. Siapa yang tak nak dengar peringatan Allah, zikri lalu disebut peringatan Allah. Peringatan Allah ni apa dia? Al-Quran. Berpaling daripada Rasulullah, berpaling daripada para alim ulama, berpaling dalam hidup ni, tak yakin dengan hidup ni dengan Islam, fa innalhu ma'isyatan dhanka. Bagi mereka itu satu kehidupan yang sempit yang disediakan oleh Allah wa nahsyuhu yaumal qiyamati a'ma orang macam ni di akhirat nanti akan dibangkitkan dalam keadaan buta mata mereka tersebut selanjutnya dikatakan bukakanlah baginya pintu syurga orang macam ni tunjuk tunjuk tempat dia patutnya dia dalam syurga lalu dibukakan baginya pintu syurga dan dikatakan pada dia inilah tempat tinggal kamu dan apa yang telah dijanjikan Allah kepada kamu Jika kamu mentaatinya Ini sebenarnya tempat kamu Dalam syurga Tapi sayang oleh kerana kamu tak taat kepada perintah Allah Maka habis pada diri kamu Mendengar itu, itu Penyesalan pun semakin bertambah Mula menyesal Allah habislah aku Setelah itu dibukakan pintu neraka Dan dikatakan pada dia Inilah tempat tinggalkan Dan apa yang telah dijanjikan oleh Allah kepada kamu mendengar itu kesedihan dan kerugian semakin bertambah-tambah dalam kehidupan mereka tersebut hadis ini diwakkan oleh uh, yang disebut dengan Ahmad di dalam dalam kitab dalam kitab Hanad dalam kitab az zuh Ibnu Abi Syaibah Ibnu Jarir Ibnu Ibn Munzir Ibnu Hibban At-Tabrani dalam kitab uh, Al-Awsat Ibn Mundawih Al-Hakam Al-Hakim dan juga Al-Bayhaqi yang menceritakan hadis ni panjang lebar cerita tentang saat pertama turunnya jenazah di dalam kubur bagi orang mukmin dan orang kafir. Insya-Allah pada malam besok insya-Allah kita akan sambung lagi perbincangan kita tentang mengenai tajuk saat yang pertama kita di barzakh ini. Kemudian malam-malam yang insya-Allah pada malam-malam yang akan datang nanti kita akan maklum dalam bulan Ramadan ini macam mana untuk kita nak faham suasana barzah-barzah ataupun insyaAllah saya akan maklumkan pada tuan-tuan bagaimana keadaan yang yang kita akan lalui insyaAllah aku luka lihaza astagfirullah li warahmatullahi ta'ala wabarakatuh yang kedua saya nak umumkan malam ni satu produk yang terbaru kita keluarkan untuk uh, menambahkan energi kita kekuatan kita dalam bulan Ramadan Produk ni kita namakan produk makanan bertenaga, makanan bertenaga yang yang kita kumpulkan 6 jenis makanan yang bertenaga ni, ni untuk menaikkan imunisasi badan kita serta dia sesuai untuk kesihatan kita untuk bulan Ramadan ini. Dalam bulan Ramadan ni terdiri daripada kurma ajwa yang premium. Kita ambil kurma ajwa ni yang premium, kemudian kita letak kismis. Kismis dalam ini, kemudian ada apricot dan juga kiwi Sangat lembut dan segar Dan juga kacang gajus Kita masukkan promosi ini untuk sebekas ini Tuan-tuan bolehlah hadiahkan pada sahabat-sahabat kita Tuan-tuan nak dapatkan uh, produk ini Tuan-tuan hubungi talian 014-269-6217 014-269-6217 Tuan-tuan uh, boleh, boleh terus uh, ke talian ini Tuan-tuan tanyalah tanya berapa kos dan sebagainya, insyaAllah mereka akan maklumkan semasa dan demi semasa. Aku lukau lihazak wa astaghfirullahalihim wa alaikum Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ja'alna mukim wa salah wa min zurriyatina Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akirati hasanah wa sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam wa alhamdulillah rabbil alamin maklumkan tentang uh, misi cakna dapur ini kita sedang uh, mendapatkan uh, kita sedang mengagih-agihkan bantuan makanan-makanan kita bagi pada ni berlaku pula PKPB PKPD uh, yang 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 baru ni pula lalu kita agih agihkan nasi bungkus kemudian kita uh, kita agihkan uh, lauk-lauk kepada masyarakat yang bersusahan. Yang kesusahan di kalangan mereka. Jadi saya harap supaya tuan-tuan yang ada dana. Tuan-tuan yang ada rezeki sikit. Pakat-pakat infak dalam nombor akaun Matan Center tu. Kemudian tuan-tuan maklum terus. Kepada talian 013 906 1204. Ha, maklumat untuk kita nak ha, agihkan bahagian-bahagian keuangan ini sendiri insyaAllah. Kemudian jangan lupa terhadap kitab yang, yang saya sentiasa ulang jadikan kematian kita husnul khatimah. Ini kitab yang penting sangat dan juga kitab persiapan menjelang kematian. Macam mana kita nak lakukan dalam hidup kita bila kita dekat nak menghadap depan Allah Subhanahu Mudah-mudahan semua ini dapat manfaat pada diri kita وقت مالكتمون نبدأ بهدف الله سبحانه وتعالى نبي معارك معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد طهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعاً النبضون ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم. بدبي دام يقلقهم وسنمحو العار بأيدينا وبكل القوة نردعهم وبكل القوة نردعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم لن نرضى بجزء محتل لن نترك شبرا للذل ستمور الأرض وتحرقهم في الأرض براكين تغلي في الأرض براكين تغلي سنخوض معارك نعم معهم وسننضج جموعاً نرضعهم ونعيد الحق المغتصب ندفعهم وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعه وبكل القوة ندفعه سنخوض معاني محمد رسول الله عليه صلاه الله وآله والأحب